mungkin tengok music video untuk Dikirim Jangan Dipesan Jangan. Kalau nak tahu untuk music video yang lain, boleh tengok di IG Dayang. Ada date dan lagu. Lagu apa yang keluar dekat dekat date tu dengan nama lagu sendiri. So nama lagu tu sendiri, so boleh tunggu nanti every week rasanya. Thank you so much. Saya ucapkan tahniah kat sini. Kacak t-shirt. Nampakkah? Okay, thank you. Orang Bintulu, orang Kucing, orang sini lah. Terima kasih. Okay. Ramai juga yang request Dayang untuk menyanyi lagu Dikirim Jangan, Dipesan Jangan. Sekejap. Dayang nak ambil part mana ni? Dan try ya. Sebab Dayang nervous ni. Lagu ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Jangan ku kau hampiri, hatiku bukan untukmu lagi. Mohon maaf ku padamu, Dikirim jangan, dipesan pun jangan. Usah dikau harapkan, kataku takkan berubah ganti. Usahlah dikenang selalu, jangan pula kau merayu, aku tetap tak kembali. Bila ku membawa diri jauh ke alam yang sepi, merana setia hati. Kalau nak dengar lagi, boleh tengok di YouTube ataupun stream lagu di semua digital platform. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. Nak apa-apa info ke apa semua, boleh pergi ke IG Dayang. Okay, assalamualaikum dan selamat malam. Enjoy berlagu.